Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita buka majlis ilmu kita ini, marilah kita bersama-sama membaca istighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hati kita ini bersih. Sebab apa? Ilmu akan masuk ke dalam hati kita apabila hati kita ini bersih. Untuk itu marilah kita baca istighfar sebelum kita teruskan kuliah kita ini. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا أما بعد. Alhamdulillah. Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang telah dilimpahkan kepada kita, atas nikmat-nikmatnya yang telah dikurniakan kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini marilah kita sambung pengajian kita Kitab Munyatul Musalli pada muka surah 81 dalam tajuk Sunnah Hajat. Bila ingin kepada sesuatu, Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Bila ingin kepada sesuatu hajat, nombor 17, solat hajat. Bila ingin kepada sesuatu hajat, disunnahkan sembahyang sunnah hajat 2 rakaat. Lafaz niatnya usolli sunnatal hajati rak'ataini lillahi ta'ala. Sahaja aku sembahyang sunnah hajat 2 rakaat kerana Allah Subhanahu wa taala. Dalam rakaat yang pertama, selepas membaca Fatihah, hendaklah dibaca surah Al-Kafirun. Dan di dalam rakaat yang kedua, selepas membaca Fatihah, hendaklah membaca surah Al-Ikhlas. Selepas memberi salam, dibaca doa ini: Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultanik. Terjemahannya tuan-tuan boleh baca sendiri. Seterusnya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Atau dibaca doa ini selepas memberi salam. Jadi nak baca doa yang tadi boleh, nak baca yang ini pun boleh. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhana inni kuntu minadh dhalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Wa ufawwidu amri ila Allah. Innallaha basirun bil ibad. Ya man dhikruhu syarfudz dzakirin. Ya man ta'atuhu najatut ta'iin. Ya man ra'fatu mulja'ul alamin. Ya man la yakhfa alaihi naba'un. Irhamni birahmatika ya arhamar rahimin. Jadi yang ke-17 ini, dalam kitab ini menjelaskan bahwasanya bila kita ingin kepada sesuatu, maknanya kita berhajat kepada sesuatu, kita sembahyang 2 rakaat yang disebut sunnah hajat. Berdasarkan hadis Imam Ahmad radhiyallahu an yang diterangkan di dalam kitab Fiqhus Sunnah Sabiq, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan, man tawaddaa, barang siapa yang berwuduk, fa asbaghal wudu'ah, dan menyempurnakan wuduknya, summa shalla rak'ataini, kemudian ia solat 2 rakaat, yutimmuhuma, ia solat ni menyempurnakan solat dia 2 rakaat, maknanya khusuk di dalam solatnya, khusuk di dalam solatnya, sempurna rukun arkannya, a'tahullahu ma sa'al, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya apa yang ia minta. Muajjalan, sama ada ia disegerakan, atau muakharan, atau diakhirkan. Maknanya apabila kita ada hajat, nakkan sesuatu, nak minta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, kita ambil air wuduk, kemudian kita solat 2 rakaat yang disebut solat hajat. Maka inilah syariat, maka inilah cara yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita menginginkan sesuatu, ada problem dalam hidup kita, ada masalah dalam hidup kita, kita jumpa Allah, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan minta kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita ada masalah sedikit, ada problem sedikit, kita niaga kita tak jalan, kita dagangan kita tak laku, lepas tu kita jumpa Tok Bomoh. Jangan tuan-tuan, jangan buat perkara tersebut. Sebab apa? Benda tersebut adalah khurafat. Kalau kita nak cerita pasal Tok Bomoh ni, tapi kita di sini nak cerita pasal kitab Munyatul Musalli, bukan nak cerita pasal Tok Bomoh. Kalau pasal Tok Bomoh ni di kampung saya lagi teruk tuan-tuan. Kat sini setakat bomoh dia cuma teropong buluh saja. Di kampung saya lagi teruk. Kalau orang lambat nak dapat jodoh, dia jumpa Tok Bomoh mandi kembang. Masya-Allah. Ni orang yang suka jumpa Tok Bomoh. Jadi Rasulullah kata, orang yang suka jumpa Tok Bomoh ni 40 hari 40 malam solat dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lam tuqbal salatuhu 40 yawman. 40 hari Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima solat dia kalau kita jumpa Tok Bomoh ataupun Tok Najum. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila kita nakkan sesuatu, kita solat hajat, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun di dalam solat hajat ni, jangan kita minta bila nak hajat saja baru kita nak minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita buat solat hajat ni dalam hidup kita ni hanya 3 kali. Bila tu? Bila anak kita nak UPSR, baru kita solat hajat. Yang kedua, bila anak kita nak periksa PMR, baru nak solat hajat. Yang ketiga, bila anak kita nak periksa SPM, baru nak solat hajat. Macam mana Allah Subhanahu wa taala nak memperkenankan doa kita kalau kita jumpa Allah di saat kita ada perlu saja? Kalau tak ada perlu, kita jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka inilah yang diajarkan oleh Rasulullah. Bila kita ada hajat, ada perlu, nakkan sesuatu daripada Allah Subhanahu wa taala, kita minta kepada Allah, kita memohon kepada Allah, kita berdoa kepada Allah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman yang diterangkan di dalam surah Al-Ghafir ayat 60. Surah Al-Ghafir ni juga disebut dengan surah Al-Mu'min. Allah berfirman, ud'uni astajib lakum, berdoalah kamu kepada aku, mintalah kamu semua kepada aku. Allah kata, astajib lakum, maka aku akan memperkenankan permintaan kamu.
Maka Ibnu Katsir mentafsirkan ayat ini, hadza min fadlihi tabaraka wa ta'ala wa karamihi. Ini adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kelebihan Allah Subhanahu wa taala yang akan diberikan kepada kita. Annahu nadaba ibadahu ila du'aihi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mensunatkan, mensyariatkan kepada hambanya untuk berdoa, untuk meminta kepadanya. Dan seterusnya, wa takaffala lahum bil ijabah. Allah menanggung, maknanya Allah menjamin apa yang kita minta ni, apa yang kita minta, apa yang kita pohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menjamin, akan menerima doa kita ni. Dalam tafsir Ibnu Katsir juga disebutkan sebagaimana Ka'ab bin Akhbar mengatakan, wa'tiyat hadhil ummatu salasan. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan 4 perkara, lam tu'tihinna ummatun qablaha illa nabiyyun, yang umat-umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tidak diberikan 3 perkara tersebut. Di antaranya 3 perkara yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu doa. Allah kata dalam firman-Nya, ud'uni astajib lakum. Jadi umat Nabi Muhammad ni Allah perkenankan doanya, tak lain dengan umat-umat Nabi yang terdahulu. Jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bila berdoa langsung diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala doanya. Cuma doa yang diberikan doa yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala ni ada beberapa perkara, bertahap-tahap. Ada yang diberikan di dunia disegerakan, ada yang dipospon, maknanya diberi di akhirat nanti yang merupakan pahala. Ada juga doa ni Allah Subhanahu wa taala tidak memperkenankan doa kita, tapi Allah menukar dengan kebaikan-kebaikannya. Di antaranya misal kata Fulan bin Fulan pada hari ini akan mendapatkan bala bencana. Misal kata aksiden terlanggar sampai mati, tapi pada ketika itu Allah Subhanahu wa taala disebabkan kita berdoa, Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita. Maka inilah yang dikatakan oleh Ka'ab bin Akhbar dalam tafsir Ibnu Katsir, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ni memberikan 3 perkara kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kepada umat terdahulu. Di antaranya adalah doa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam satu hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan Imam Bazar mengatakan, man lam yas'alillaha yaghdabu alaihi. Barang siapa yang tidak berdoa, yang tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan marah, Allah akan murka kepadanya. Ni tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Beza dengan kita. Kalau kita ni minta kepada manusia, nak kepada manusia, minta tolong kepada manusia, 1 kali manusia ni akan tolong kita. 2 kali mungkin 50-50 lah. Kalau 3 kali memang tak tengok langsung. Sebab apa? Bila kita nak minta tolong saja, banyak sangat nak minta tolong kepada sesama manusia, sama ada kita nak minta tolong dengan adik-beradik kita pun, kalau kita banyak sangat, banyak kali dah, dia pun tak akan layan kita. Tapi Allah tak. Makin banyak kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di situlah Allah Subhanahu wa taala akan suka dengan kita. Dalam satu hadis diterangkan yang diriwayatkan oleh Imam oleh Imam Ahmad dan Abu Ya'la, yang maksudnya tidaklah seorang mukmin, tidaklah seorang muslim apabila memanjatkan doa yang tidak mengandungi dosa dan tidak pula memutuskan hubungan silaturahim, melainkan Allah akan memberinya salah satu di antara 3 hal. Pertama, doanya segera dikabulkan. Jadi yang pertama ni Allah Subhanahu wa taala akan memperkenankan doa kita. Bila kita berdoa saja, langsung Allah Subhanahu wa taala memperkenankan doa kita. Ni yang pertama. Yang kedua, disimpan baginya di akhirat. Jadi yang kedua ni, Allah Subhanahu wa taala akan menyimpan apa yang kita minta, apa yang kita pohon. Selagi kita ada di dunia ni, Allah tidak memperkenankannya. Sebab apa? Allah akan menukarnya dengan pahala yang sangat besar di akhirat nanti. Ni tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kalau kita minta, kalau kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan berputus asa. Misal kata kita minta kepada Allah nak kaya, Allah tak memberikan juga kaya kepada kita. Kadang-kadang tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita dah minta kaya dah. Mula-mula kita kerja umur 15 tahun, sampailah kita umur 60 tahun minta kaya, tapi Allah tak bagi juga. Sebab kadang-kadang Allah sayangkan kita, Allah cintakan kita. Kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan rezeki, memberikan kekayaan kepada kita, kemungkinan kita tak datang ke surau lagi. Kemungkinan kita akan datang ke tempat lain. Itulah sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberikan apa yang kita minta tadi. Dan dalam satu asar yang saya baca di dalam kitab Tafsir Al-Azhar, Tafsir Al-Azhar yang dikarang oleh Hamka. Jadi Hamka ni nama sebetulnya iaitu Abdul Malik bin Haji Abdul Karim. Jadi nama dia disingkat. Maknanya nama dia dipendekkan. Orang sana kan memang suka nama tu dipendekkan. Ada SBY lah apalah ni. Hamka ni nama panjang dia adalah Abdul Malik bin Haji Abdul Rahman. Jadi di dalam kitab Tafsir Al-Azhar disebutkan wa fi asarin. Hamka mengatakan di dalam asar ni bukan hadis tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Asar ni kalau ada dikatakan dalam satu kitab ataupun buku disebutkan di situ asar, itu adalah perkataan para sahabat. Jadi kalau disebut hadis baru perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi asar yang ada yang asar yang ditulis di dalam kitab Tafsir Al-Azhar menerangkan innal abda la yad'u rabbahu azza wa jalla fayaqulu Allahu azza wa jalla li malaikati. Jadi di situ disebutkan innal abda, sesungguhnya hamba Allah Subhanahu wa taala, la yad'u rabbahu azza wa jalla, apabila berdoa kepada Tuhannya, fayaqulullahu azza wa jalla li malaikatihi, maka Allah Subhanahu wa taala akan berkata kepada malaikatnya, wahai para malaikat, ubdu hajata abdi, perkenankanlah hajat hamba-Ku itu wahai para malaikat, wa akhiruha, dalam pemberian tadi wa akhiruha, tetapi akhirkanlah, maknanya diberikan dengan lambat. Fa inni uhibbu an asma'a du'aahu, Allah kata sebab apa? Aku suka kepada doa dia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalaulah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, doa kita tak diberikan juga, kita kena baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa di dalam asar ini disebutkan? Sebab kadang-kadang bila doa kita ni tak diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, lambat diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, kadang-kadang kita minta sesuatu, mula-mula daripada kita umur 15 tahun, Allah memberikan kita, Allah bagi kita sehingga kita berumur 50 tahun. Berapa tahun yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala? Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Dikatakan di dalam asar ini, Allah Subhanahu wa taala suka mendengar rintihan kita. Allah Subhanahu wa taala suka mendengar suara kita. Jadi apabila kita bangun tengah malam pukul 3 pagi, pukul 4 pagi, bukan tengok bola sepak bangun pukul 4 pagi, 3 pagi, bukan tengok bola sepak, tapi solat tahajud, solat hajat, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kadang-kadang walaupun kita solat tahajud, solat hajat, bangun 4 pagi, 3 pagi, doa kita lambat diperkenankan. Sebab apa? Kadang-kadang disebutkan dalam asar ini, Allah suka mendengar rintihan kita, Allah suka mendengar suara kita. Sebab itu dilambatkan permintaan kita. Ada setengah hamba Allah Subhanahu wa taala disebutkan di dalam asar ini, wa yad'uhu akhiru fa yaqulu Allahu li malaikatihi ugdu hajatahu wa ajiluha fa inni ukrihuhu sawtahu. Dalam setengah hamba berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikatnya, wahai para malaikat, uqdu hajatahu, berikan segera apa yang diminta itu, wa ajiluha, segerakan apa yang diminta, fa inni ukrihuhu sautahu, aku tak suka dengar suara dia. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah
Jangan sekali-sekali kita berburuk sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun doa kita lambat diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi doa yang kita minta, doa yang kita pohon ni ada 3 perkara. Pertama akan dicepatkan, yang kedua akan disimpan, diberikan di akhirat, dan yang ketiga iaitu atau dirinya akan dijauhkan dari keburukan yang senilai dengan permohonan yang dipintanya. Para sahabat berkata, kalau begitu kami akan banyak berdoa wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah lebih banyak untuk mengabulkan doa kalian. Jadi Rasulullah kata, apabila kita banyak meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kalau boleh dalam satu hari ni tiap jam kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka di situ Allah Subhanahu Wa Taala akan makin cepat diperkenankan doa kita. Allah Subhanahu Wa Taala, bila kita banyak meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni, Allah Subhanahu Wa Taala akan suka kepada kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi kadang-kadang doa yang kita minta ni Allah Subhanahu Wa Taala tidak memperkenankannya. Ada beberapa masalah doa kita ni yang terhijab, maknanya tidak diterima oleh Allah, tak sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana yang diterangkan di dalam kitab Faidul Qadir li Syekh Abdul Raub Al-Manawi, ya, di dalam kitab Syarah Jami'us Shaghir. Jadi diterangkan di situ, Ibrahim bin Adham ni adalah salah satu ulama sufi di Basrah. Jadi penduduk Basrah ni berjalan-jalan di pasar, berjumpa dengan Ibrahim bin Adham. Maka penduduk Basrah ni bertanya kepada Ibrahim bin Adham, wahai Syekh, wahai Tuk Syekh, saya dengar Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ud'uni istajib lakum. Allah kata, berdoalah kamu semua kepada aku, niscaya aku akan memperkenankan doa kalian. Tetapi wahai Ibrahim bin Adham, saya dah banyak kali berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang ni tanya kepada Ibrahim bin Adham, tetapi Allah tidak memperkenankannya sampai sekarang. Maka Ibrahim bin Adham kata, macam mana doa kalian akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akan dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala apabila hati kalian buta, apabila hati kalian sudah mati. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, doa kita akan terhijab, doa kita akan ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan 10 perkara, yang 10 perkara ini menyebabkan hati kita mati. Jadi baik-baik kalau kita nak berdoa, jauhkan 3 perkara ini. Kalau nak doa kita diperkenankan oleh Allah, jauhkan 3 perkara ini. Pertama, Ibrahim bin Adham kata, araftumullah, kamu kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walam tu'tuhu haqqahu, tapi kamu tidak memberikan hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pertama, yang menyebabkan hati kita ni mati, yang menyebabkan hati kita ni buta, kita kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kenal Allah itu siapa? Allah itu Tuhan kita. Jadi bila Allah itu Tuhan kita, kita kena ikut syariat-syariat Allah. Apa yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran, dalam hadis, kita kena ikut. Allah memerintahkan kita solat, kita kena ikut. Allah memerintahkan kita puasa, kita kena ikut. Allah melarang kita berbuat dosa, kita kena ikut. Ni, jadi apabila hati kita nak hidup, apabila hati kita tak nak mati, maka kita kena ikuti perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan jauhi larangan-larangan Allah. Jadi kalau kita nak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena beribadah dulu kepada Allah, kita kena dekat dulu dengan Allah, kita kena menyembah Allah Subhanahu Wa Taala dulu, baru kita minta kepada Allah. Sebagaimana dalam surah Al-Fatihah, berapa kali kita baca dalam satu hari satu malam? 17 kali. Jadi dalam solat kita baca Fatihah ni 17 kali. Yang di situ di antaranya ayat yang kita baca, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepada Engkaulah ya Allah kami menyembah, wa iyyaka nasta'in, dan kepada Engkaulah ya Allah kami meminta pertolongan. Namun pada zaman kita ni dah terbalik dah. Apa yang mula-mula kita baca iyyaka nasta'in,
kepada Allah kita minta tolong, wa iyyaka na'budu, dan kepada Allah kita menyembah. Kalau ada perlu, kalau ada hajat, kalau kita dah bankrupt, baru nak jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita dah susah, baru nak jumpa Allah. Kalau kita dah sakit, baru nak jumpa Allah. Selama ini kita pergi mana? Ni tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Yunus memperingatkan kita, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Allah kata dalam surah Yunus ayat 12, apabila wa idza massal insana ad-durru, apabila berlaku kepada manusia ni kesusahan, apabila berlaku kepada manusia ni kemudaratan, da'ana li janbi, Allah kata mereka ini akan berdoa kepada aku walaupun tengah berbaring. Mereka ini akan berdoa kepada aku au qa'idan, walaupun tengah duduk. Mereka ini akan berdoa kepada aku au qa'iman, di tengah berdiri, ataupun mereka di saat berdiri. Maksudnya apabila kita ni ditimpa satu musibah, ditimpa satu kesusahan, baru kita ingat kepada Allah. Kita minta kepada Allah dalam berbaring, kita minta kepada Allah dalam ketika duduk, kita minta kepada Allah ketika kita berdiri, kita minta kepada Allah. Di mana-mana kita akan minta kepada Allah kalau kita dah susah. Tetapi Allah kata falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin masah. Tetapi apabila kesusahan itu dah berlalu, dah hilang, ka'allam yad'una ila durrim masa, seakan-akan ia tak pernah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala apa-apa ketika kemudaratan berlaku kepadanya. Jadi ini sindiran daripada Allah Subhanahu Wa Taala, peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, agar kita ni sebagai hamba Allah, jangan kita nak ada perlu baru nak jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Ada hajat baru nak jumpa masjid, nak datang masjid. Ada hajat baru kita nak dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Ibrahim bin Adham kata, yang boleh menyebabkan hati kita ni mati, pertama kita tahu Allah itu Tuhan kita, tapi kita tak memberi hak-hak Allah, kita tak nak beribadah kepadanya, kita tak nak solat, kita tak nak puasa dan lain sebagainya. Yang kedua, yang boleh menyebabkan hati ini mati sehingga doa kita terhijab, sehingga doa kita ni tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Ibrahim bin Adham kata, kamu sangka kamu cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu sangka kamu cintakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi kamu tinggalkan sunnahnya. Ni tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena ingat, kita kena perhatikan. Cinta kepada Rasulullah bukan setakat di mulut saja. Banyak kali kita perbincangkan hal ini. Bukan kita nak berselawat saja, tapi cinta kepada Rasulullah, kita kena ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana di dalam kitab Dalailul Khairat dinyatakan, Umar bin Khattab radhiyallahu an ketika bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab bertanya kepada Rasulullah, "Wa mata uhibbu rasulahu?" Wahai Rasulullah, bila aku ni boleh dikatakan cinta kepada Rasulullah, kepada Rasulnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Aw kama qala idza taba'ta tariqatahu." Apabila kamu ikut jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikut jalan Rasulullah ni macam mana? Ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya, wasta'milta sunnatahu, kamu mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahbabta bihubbihi, kamu cintakan apa yang dicintakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa abghadta bihubbihi, kamu bencikan dengan apa yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya ciri-ciri atau tanda-tanda seseorang itu cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu apabila seseorang ini ikut sunnah Rasulullah, ikut jalan Rasulullah, mengamalkan sunnah Rasulullah, cinta kepada apa yang dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita cinta kepada sunnah Rasulullah, bukan kita cinta kepada sunnah yang senang-senang saja. Oh, pasal kahwin 4, oh ni best ni, sedap ni. Ya, kita nak ikut yang senang saja. Mana boleh? Kita kena ikut semua. Yang susah kita ikut, yang senang pun baru kita ikut. Jadi wa abghadta bi ghabdihi, dan kita kena benci apa yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkara yang boleh mematikan hati kita yang kedua ini ialah
kita mengaku cinta kepada Rasulullah tapi kita tidak ikut, kita meninggalkan sunnah Rasulullah, maka itulah yang menyebabkan hati kita mati. Yang ketiga, kamu mengecapi nikmat Rasulullah, nikmat Allah Subhanahu wa taala tetapi kamu tidak bersyukur kepadanya. Jadi kita makan apa makanan-makanan yang ada di dalam dunia, kita pakai nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala tetapi kita tak pernah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itulah yang boleh mematikan hati kita. Ya, perkara yang keempat yang boleh mematikan hati kita ni, sehingga doa kita terhijab, sehingga doa kita tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kamu mengaku syaitan itu musuh kamu tetapi kamu tidak menentangnya. Kita tahu setan itu musuh kita. Setan itu adalah bukan kawan kita tapi musuh kita. Sepatutnya kita benci dengan dia. Oh, kalau kita kita nak cakap pasal setan, oh syaitan laknatullah alaih, kita sama-sama mengutuk dia. Tapi apa-apa yang setan buat, kita ikut juga. Ya, Masya Allah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah nyatakan di dalam Al-Quran, wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Jangan kalian ikut tingkah laku syaitan. Sebab apa? Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Jadi perkara yang boleh mematikan hati kita ialah kita tahu syaitan itu musuh kita tetapi kita tidak menentangnya. Yang seterusnya yang boleh merosak dan mematikan hati kita, kamu mengaku adanya surga tetapi kamu tidak beramal untuknya. Kita tahu surga itu ada, surga itu diperuntukkan untuk orang yang beramal soleh. Berapa banyak Al-Quran menerangkan bahwasanya orang yang melakukan amal soleh, dalam Al-Quran banyak diterangkan orang yang mengerjakan amal soleh ni akan diberikan pahala, akan diberikan hadiah surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya Ibrahim bin Adham kata, kamu mengaku neraka itu benar tetapi kamu tidak menghindari dari. Kita tahu neraka itu benar, neraka itu betul. Di dalam Al-Quran, di dalam hadis dah diterangkan neraka itu hanya diperuntukkan untuk orang-orang yang sentiasa durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kita tak nak menghindari api neraka tersebut. Maknanya kita tak nak menghindari dosa-dosa. Dan seterusnya, kamu mengaku mati itu benar tetapi kamu tidak bersedia untuknya. Kita tahu hari-hari kita mendengar kematian, bahkan kita ikut ke kubur, tapi kita tak bersedia untuk kematian tersebut. Seterusnya, perkara yang boleh mematikan hati kita, kamu sibuk mencari dan memikirkan kesalahan dan keburukan orang lain tetapi kamu lupakan keaiban kamu sendiri. Ni tuan-tuan, walaupun kita rajin beribadah, walaupun kita satu hari satu malam cukup pergi ke masjid 5 kali, tetapi apabila sifat kita macam ini, sifat kita mencari kesalahan orang lain, tapi kita tak nak menyedari kesalahan-kesalahan kita sendiri. Kita nak tengok tepi kain orang lain tapi kita tak nak tengok tepi kain kita sendiri. Dan seterusnya, yang terakhir yang boleh mematikan hati kita, perkara yang boleh mematikan hati kita, Ibrahim bin Adham kata, kamu kebumikan jenazah saudaramu tetapi kamu tidak mengambil iktibar daripadanya. Maka inilah 10 perkara ini apabila kita lakukan, maka doa kita terhijab, doa kita tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi bila hati kita ni mati, diibaratkan talian telefon. Jadi tak nyala apabila talian internet tak nyala apabila hati kita mati. Kita nak telefon, kalau kita tak ada taliannya, tak ada talian, rosak dia talian dia, maka kita tak akan tak boleh untuk menelpon. Begitu juga kita nak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kalau hati kita ni dah mati, macam mana kita berdoa, banyak kita berdoa pun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima doa kita disebabkan hati kita mati. Jadi bila kita nak berdoa kepada Allah, maka hidupkan hati kita dengan beramal, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi yang ke-17 tadi yang disebutkan di dalam kitab ini iaitu sunat hajat ataupun solat hajat. Jadi bila kita ada
sesuatu hajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, disunnahkan untuk solat 2 rakaat. Jadi di dalam solat 2 rakaat ni, apa-apa surah yang boleh kita hafal, walaupun bukan surah Al-Kafirun. Kadang-kadang dia tak sama masalah kaifiah ataupun cara-cara dalam solat hajat ni. Ada yang membaca surah ayat kursi dan lain sebagainya. Jadi tak masalah. Apa surah yang kita baca pun boleh. Jadi sembahyang 2 rakaat, rakaat yang pertama baca Al-Kafirun dan rakaat yang kedua baca surah Al-Ikhlas. Dan seterusnya yang ke-18 iaitu sunnah tasbih. Disunnahkan mengamal dan mengekalkan sembahyang tasbih kerana fadilah dan nilainya yang amat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, serta telah bersepakat sekalian ulama bahawa menyuruh mengerja dan mengekalkan pada setiap hari jika mampu. Jadi mufakat ulama, kalau boleh kita melakukan solat tasbih ni setiap hari. Jika tidak mampu, hendaklah dikerjakan pada setiap Jumaat. Jadi kalau kita tak boleh melakukan solat tasbih ni tak boleh melakukan solat tasbih setiap hari, maka setiap hari Jumaat disunnahkan melakukan solat tasbih. Jika tidak mampu, hendaklah dikerjakan pada setiap bulan. Kalau tak mampu setiap minggu, kita buat tiap bulan. Jika tidak mampu, hendaklah dikerjakan pada setiap tahun. Jadi kalau tak mampu dikerjakan tiap hari tak boleh, tiap minggu tak boleh, tiap bulan tak boleh, tiap tahun boleh. Juga apabila tidak mampu, hendaklah dikerjakan sekali dalam seumur hidup. Kalau seumur hidup pun tak boleh buat, wassalam, tak tahulah. Jadi pertama kita kena buat kalau boleh tiap hari. Kalau tak boleh tiap hari, tiap minggu, tiap hari Jumaat. Kalau tak nak buat hari Jumaat pun hari-hari yang lain boleh. Kalau tak boleh seminggu sekali, tiap bulan. Kalau tak boleh tiap bulan, tiap tahun. Kalau tak boleh tiap tahun, ni paling senang ni. Seumur hidup kita buat sekali saja. Allah akan mengampunkan dosanya walaupun sebilangan buih di lautan dan remih di pantai. Sama ada dosa yang disengaja ataupun yang tersalah. Namun hadis-hadisnya pun kita tak tahu, wallahu alam. Yang lama ataupun yang baru, yang nyata ataupun yang tersembunyi. Demikianlah yang tersebut di dalam hadis. Ia dikerjakan 4 rakaat dengan dengan salam 1 atau 4 rakaat dengan 2 salam. Lepas niatnya ialah usolli sunnat tasbih rakaataini lillahi ta'ala. Jadi sahaja aku solat sunnah tasbih 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Jadi caranya kita nak buat 2 rakaat nak buat 4 rakaat ni dengan 2 salam pun boleh, ataupun kita buat 4 rakaat sekali salam pun boleh. Rakaat pertama selepas surah Al-Fatihah kita baca ayat idza zulzilatil ardu zilzalaha. Rakaat yang kedua selepas Al-Fatihah kita baca ayat wal 'adiyati dhabhan fal muriyati qadha. Rakaat yang ketiga selepas Al-Fatihah kita baca At-Takasur, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Rakaat yang keempat kita baca surah Al-Ikhlas, iaitu Qul huwallahu ahad. Jadi inilah cara-cara solat tasbih. Ada 2 kaifiah ataupun 2 cara apabila kita nak buat solat tasbih ni. Jadi bila kita nak buat tasbih, ada 2 cara. Pertama, kaifiah yang pertama iaitu membaca tasbih 15 kali sebelum Fatihah. Jadi bila kita takbir Allahu Akbar, selepas baca doa iftitah kita baca takbir. Kita baca tasbih sebanyak 15 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yang tasbih yang pendek, tasbih yang panjang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sebanyak 15 kali. Sebelum Fatihah, dan 10 kali selepas membaca Fatihah dan surah. Jadi bila selepas baca Fatihah dan baca surah, kita baca lagi 10 kali tasbih. Jadi 10 kali sesudah membaca tasbih rukuk. Jadi selepas rukuk maknanya kita tengah i'tidal ni. Sami Allahu liman hamidah. Ataupun dalam tasbih rukuk maknanya kita berada dalam rukuk lagi. Ni maknanya kita berada dalam rukuk tadi. Dalam rukuk kita baca tasbih subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Jadi selepas baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi ni kita baca tasbih 10 kali. Juga 10 kali di dalam i'tidal.
Selepas sami Allahu liman hamidah, kita baca tasbih 10 kali. 10 kali sesudah membaca tasbih sujud. Jadi dalam sujud kita baca tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Jadi selepas membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ni, kita baca 10 tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan seterusnya 10 kali di kedudukan antara dua sujud. Jadi di antara dua sujud kita baca tasbih juga 10 kali. Dan 10 kali sesudah membaca tasbih dalam sujud yang kedua. Ini cara yang pertama. Cara yang kedua, kaifiah yang kedua, membaca tasbih 15 kali dimulai selepas membaca Fatihah dan surah. Jadi selepas baca tadi, selepas yang tadi selepas takbir. Yang 15 kali sebelum Fatihah. Jadi sebelum Fatihah tadi baca tasbih. Tapi cara yang kedua ni, membaca tasbih 15 kali selepas kita membaca Fatihah dan selepas kita membaca surah. Kemudian 10 kali sesudah membaca tasbih. Sesudah membaca tasbih yang rukuk, dalam tasbih rukuk. Jadi selepas membaca tasbih rukuk, kita baca 10 kali. Selepas kita baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kita baca 10 tasbih. 10 kali dalam iktidal. Dalam iktidal kita baca 10 tasbih. 10 kali sesudah membaca tasbih sujud. Selepas kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kita baca 10 kali tasbih. 10 kali dalam kedudukan antara dua sujud. Jadi bila kita duduk di antara dua sujud, kita baca 10 kali tasbih. Juga 10 kali sesudah membaca tasbih sujud. Selepas kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kita baca 10 tasbih. 10 kali dalam duduk istirahat. Dalam duduk istirahat ni, duduk istirahat iaitu antara dua sujud, kita baca 10 kali tasbih. Atau duduk tasyahud. Jumlah bacaan tasbih pada setiap rakaat ialah 70 kali dan jumlah bagi 4 rakaat ialah 300 kali. Jadi setiap rakaat kita kena baca 75. Kalau 2 rakaat dah 150. Kalau 4 rakaat genaplah 300 tasbih. Jadi contoh tasbih yang dibaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Untuk lebih sempurna, bacalah doa kutub ini selepas membaca tasyahud dan solawat sebelum memberi salam. Jadi sebelum memberi salam, bila kita solat tasbih, kita baca doa ini. Doanya ialah Allahumma inni as'aluka taufiq ahli al-huda wa amal ahli al-yaqin wa munasahati ahli at-tawbati وعزم أهل الصبر وجد أهل الخشية وطلب أهل الرغبة وتعبد أهل الورع وإرفان وأهل العلم حتى أخافك اللهم إني أسألك مخافة تهجزني عن معاصيك حتى أعمل بطاعتك عملا أستحق به رضاك وحتى أناسهك في التوبة خوفا منك حتى أخلص لك في النصيحة حبا لك وحتى أتوكل عليك في الأمور كلها حسن ظن بك سبحان خالق النور. Maka inilah cara-cara yang ditulis di dalam kitab ini. Jadi ada dua cara. Dan sebelum kita memberi salam digalakkan untuk membaca doa tadi. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, apabila ada kemuskilan ataupun sebarang pertanyaan, boleh bertanya dengan ustaz selepas saya nanti. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita tutup kuliah kita sampai di sini. Apa-apa yang baik datangnya daripada Allah, silap salah datangnya daripada saya sendiri. Sebelum kita tutup, marilah kita baca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.